Terima kasih uh, Puan Pengurusi yang memberikan ruang kepada Pulai untuk membahaskan pelanjawan peningkat jatuh kuasa di bawah Kementerian Kesihatan ini. Pertamanya saya nak merujuk kepada butiran 03-0000 kenaan dengan kesihatan awam. Kita semua ahli parlimen telah diberikan satu pamplet ini iaitu Agenda Nasional Malaysia Sehat. Ya, sangat cantik dia punya dokumen ini ya, yang telah diberikan kepada kita di mana agenda ini memberikan empat teras iaitu pertama adalah memantapkan promosi pembudayaan hidup sehat yang kedua memantapkan perkhidmatan kesejahteraan kesihatan yang ketiga adalah memperkasa kawalan kesihatan kendiri dan yang keempat adalah memantapkan kebersihan persekitaran ya. Jadi Agenda Nasional Sihat ini dipengusikan oleh Timbalan Perdana Menteri. Di situ bukan sahaja KKM, tetapi ia merentasi banyak kementerian bagi melaksanakan agenda nasional Malaysia Sihat ini. Soalan saya di sini adalah, daripada apa yang kita lihat ini, berapakah bajet yang telah diperuntukkan untuk tujuan ini? Saya kira dia banyak butiran yang terkandung di situ dalam Uh, butiran kesihatan awam ni tapi sebenarnya keseluruhan itu berapakah bajet yang digunakan untuk melaksanakan agenda nasional Malaysia Sihat ini dan setakat ini setakat mana keberkesanannya dalam tempoh berapa tahun pelaksanaan ini apakah sudah menunjukkan uh, prestasi yang baik di situ dan untuk menuju ke depan ini apakah penambahbaikan yang telah dirancang untuk menuju 2030 di mana pelan ini dapat dilaksanakan dengan jayanya. Itu yang pertama, pengurusi. Yang kedua, saya nak menyentuh tentang perbelanjaan mengurus di bawah KKM ini, di mana tambahan belanja mengurus tahun 2026 ini adalah 1.2 bilion, 1.245 bilion untuk belanja mengurus. Tetapi di sana adalah pelarasan sistem saraan perkhidmatan awam tahun 2026 ini, iaitu 1.187 bilion. Ini bermakna 95.3% tambahan bajet mengurus ini adalah untuk menambah pendapatan kaki tangan kesihatan di negara kita ini. Soalnya apakah perbelanjaan besar ini dapat menyelesaikan masalah-masalah kekurangan doktor-doktor, kekurangan nurse, doktor pakar yang ada dalam negara kita ini. Apakah ini boleh menyelesaikan sikit sebanyak masalah-masalah yang dihadapi. Dan saya juga nak bertanya kepada KKM. Kita pernah mendengar satu cadangan untuk membawa jururawat ini daripada Indonesia untuk bekerja di negara kita ini. Tapi setakat ini kita tak nampak perkembangannya itu ya. Setakat mana benda ini telah dijayakan? Apakah polisi kita membenarkan dan apakah apa langkah-langkah untuk menyediakan ruang kepada mereka bekerja di sini. Itu yang kedua, yang ketiganya menyentuh kepada butiran 081100 iaitu pusat kecemerlangan kesihatan mental kebangsaan, ya. Di mana uh, peruntukan diturunkan sebanyak 3 juta pada 2026 berbanding 2025. Saya nak sebutkan bahawa ini kesihatan mental ini adalah benda yang penting dalam negara kita ini. Semalam kami dibentangkan oleh Pusat Kecemerlangan ini bahawa anggaran beban ekonomi kita kalau 2023 2030 tidak dilaksanakan agenda yang berkesan, kita akan mengalami kerugian 1.7 bilion ringgit akibat daripada masalah kesihatan mental. Tuan Pengerusi, saya nak sebut rakyat Malaysia Tiga orang rakyat Malaysia, seorang akan menghadapi masalah kesihatan mental. Saya, tuan pengungsi, puan pengungsi dan seorang lagi. Seorang tu kesihatan mental. Kita alhamdulillah sehat. tapi yang seorang tu berdepan dengan masalah kesihatan mental. Jadi itulah seriusnya masalah. Eh saya tak sentuh mana-mana setetiok saya, saya gini ya. So, kita berdepan dengan masalah kesihatan mental. Tetapi kenapa bajet ini dikurangkan? Dari segi perbelanjaan sakit dan kesihatan mental telah dinaikkan. Ya, maknanya kita peruntukkan untuk merawat pesakit mental memang ada peningkatan. Tetapi dari segi pencegahan ini melalui pusat kecemerlangan kesihatan mental kebangsaan mengapa ianya diturunkan? Itu satu persoalan yang perlu dijawab oleh pihak kementerian. Dan yang terakhir saya menyentuh kenaan dengan butiran 081200 skim perubatan madani. Sebenarnya skim ini diwujudkan adalah untuk mengurangkan tekanan uh, di hospital dan juga klinik-klinik awam kita. Nak mengurangkan itu. Maka diberikanlah skim perubatan madani ini supaya khususnya B40 ini tak perlu mereka pergi ke hospital. Sebaliknya mereka boleh mendapatkan perkhidmatan di hospital atau di klinik swasta ini. Ya. Tetapi saya merasa pelik macam mana dalam keadaan kita berdepan dengan tekanan ini bajet untuk skim perubatan ini diturunkan 50 juta ini saya kira sedikit kontradik lah kerana kita nak membantu mereka ini untuk mengurangkan beban itu tetapi ia dikurangkan jadi tentulah ada jawapan yang perlu di ada jawapan daripada KKM sendiri untuk menyelesaikan masalah ini sekian terima kasih pengerusi Terima kasih Yang Berhormat Pulai saya jemput Yang Berhormat Tanjung Karang.